Ngapalah aku buka live kau terus memang ada gambar kau membuka gambar Mariam. Bukan gambar Mariam, gambar awek aku. Okey. Woi, jom pergi pergi. Kenapa? Ini dah 15 orang jadi mangsa. Tiba-tiba je keluar kat saya punya OBS ke? Kau apa siapa ni? Push. Alah baby, janganlah tenung-tenung macam tu. Ai tak boleh lah. Oh bebe. Alah bebe, jangan tenung-tenung macam tu. Bebe. Eh. Ai tak boleh lah macam ni bebe. Bebe single ke? Eh bebe, jangan tenung-tenung macam tu bebe. Bebe. Tanya orang jom orang test tak? Tengok sama test tak? Eh bebe. Eh. Bebe. Macam ni bebe. Bebe, kenapa macam tu bebe? Ni kalau ayah nampak ni. Takpe, dia kat atas, takpe. Alah bebe, bebe. Awek orang eh? Alah, kalau awek orang, ini vokey lah. Ai kebas macam tu je tau. Tahu tak bebe? You sayang ai tak? Ai ada you seorang je, ai tak ada online dah bebe. Iba. Tuk lah. Ki saya lah member siap ha. Saya lah member sedap geng. Mantap ke? Yeah, kita ni lelaki geng. Come on lah. Saya lah member lah. Lama gi awek Rex. Anjay. Nampaknya kita telah ambil aura. Kasih semangat ke chicken ke buat bos. Assalamualaikum. Annyeonghaseyo. Apa? Kenapa gila kau ni aku nak main lah. Kau ngam aku buka live kau memang tu. Buka ni eh. Mana dia aku buka gambar awek aku lah gila. Haa, kau ingat aku tak ada awet ke? Aduh. Ingat kau seorang anjing muka awet dia tu. Muka awet aku macam tu lah. Okay. Bunguk lah ya, main jauh-jauh lah ya. Aku nak main ni. Haa, lacoste. Haa. Ngapalah, aku buka live kau terus memang ada gambar. Kau membuka gambar Mariam. Bukan gambar Mariam, gambar awet aku. Okay. Woi, jom pergi pergi pergi. Kenapa? Ini dah 15 orang jadi mangsa. Sorry bang. Apa? Total loss terus. Total loss tak boleh. Cantik kaki bang. Bang cantik kaki. Apa apa dah. Cantik. Total loss terus kena ni. Sorry. Cantik kaki bang. Oh, dah jom pada dah. Jom pada dah. Jom. Hah? Tak ada apa. Tahu lah kenapa. Suka kacau eh? Hah? Suka kacau? Eh suka kacau eh? Haa. Eh, isu aku tak baik lah orang tengah live ni. Tak je.
Okay. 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 Kita dah boleh fokus ni. Kita dah boleh fokus ni. Tok Jai. Habis dah ke? Ada info lah tu. Ada? Yang buat. Korang ni. Korang ni muncul. Dia diam sudah. Aduh. Jangan sudah geng. Kita ni lelaki geng. Kita jangan takut rembat awet orang geng. Ada bot depan ni. Engkau salah aku langgar macam tu tadi tak kena pun. Kau ada bawa minyak? Thank you Harry for the 35 star takde. Thank you Harry, hapalah Asia. Thank you for 35 star. Viewer dia persalahkan. Ah, yelah, kau ni jandam sudah lah. Janganlah beritahu orang lain. Ini hal kita je geng. Kita sebagai lelaki, kita sebagai perempuan, kita kenalah merembat awet orang. I need a scope. Tak boleh makan air lah tu. Takut air. Weh, saya bukan tak boleh makan ni geng. Tapi kita nak makan, nak makan awet orang geng, kita kena tak takut dengan power dia. Tiba badan kau halang pun. Weh, flare tu, flare. Cuma tengok. Flare ke? Biar sakit sikit. Ya Allah, vector pula. Enemies ahead. Weh, dia prone. Dua orang ki. Sorry. Enemies ahead. Dah pernah ada adik ya? Baik. Pisang. Pisang. Lagi kan? Kalau kena dengan waiter, tak tahu ke? Moskow tu, tak. Woki. Okay, tak okay. Nice game, bye. Mama Fiji, thank you. Semoga dimurahkan sikit. Hero kata. Ada orang. Burning boy. Kau kata red depan tu red. Enemies ahead. Apa nama yeah. FD? Alright. Red, bukan red ni, red. Secret red. Hop. Anjay. Mana? Itu ada flare tu. Belang. Tu belang. Belang. Dalam hati rasa sabar mana lagi yang harus tragedi yang mengerikan. Baiklah, Rek.
Memang meninggoy terus dia. Woi, dah dia blok. Eh, woi. Bantai weh, belakang ni satu, belakang batu belakang ni. Yo Allah, penipunya. Ada buka kelas kan? No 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 no. No no. No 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 no. Ih. Menipu lah. Wah!